Perikatan Nasional yang mengiktiraf kerana mereka membenarkan Isnoria terbang dekat ruang udara dan mereka membenarkan kapal dagang Isnoria berlabuh dekat Malaysia. Hari ini, cikgu ada kuis tentang pengetahuan am politik. Dengan negara manakah P sedang berperang sekarang ini? Ha, negara mana? Oh, Fadli. Cepat betul agak tangan. Okey, jawab. Yes, bijak. It's not real. Pandai betul. Tak adalah macam setengah dekat parlimen tu, dia tanya pula tentang wujud ataupun tak wujud. Kalau tak wujud, negara P sedang berperang dengan siapa? Betul kan? Stand by. Soalan yang kedua. Negara manakah yang sedang menjajah P sekarang ini? Ha? Negara mana yang sedang menjajah? Oh, Zawawi. Yes, betul. It's not real. Itu jawapan ambil kat mana tu? WhatsApp ke? Oh, tak. Baca. Study sejarah negara P. Bijak, bijak. Itu jawapan yang paling tepat. Jangan percaya dengan WhatsApp. Okey? Bijak, Zawawi. Soalan nombor tiga. Resolusi Datuk Seri Paduka Diraja Dr. Anwar Ibrahim mahu singkirkan negara mana daripada PBB. Belum pernah lagi ada Perdana Menteri yang buat resolusi begini tapi dibuat oleh Perdana Menteri Malaysia yang ke-10. Negara mana yang nak dihambat, disingkirkan, keluar daripada PBB? Come on. Wuih, berasap kepala masing-masing mikir kan? Hai, itu dia. Mas Tura dah kat tangan. Okey, apa jawapannya Mas Tura? Yes, negara is not real yang nak disingkirkan daripada PBB resolusi oleh Perdana Menteri Malaysia yang ke-10. Nampak? Jawapan semua betul. Bermaksud apa? Bermaksud is not real itu wujud. Is not real itu memang ada dalam peta. Is not real itu memang ada dalam PBB. Dan dia ni satu negara. Sebab itu, Perdana Menteri Malaysia yang ke-10 daripada mudanya lagi digelar anak Palestin. Sebab konsisten melawan, menentang untuk membebaskan negara P daripada penjajahan. It's not real. Betul? Yes. Sebab itu sangat konsisten, keras, tegas dan berani ke depan menyatakan pendirian bahawasanya it's not real ini tidak diiktiraf. It's not real ini perlu dikeluarkan daripada PBB. Yang sebelum pada ini, tak ada pun. Tahniah untuk Fadli, tahniah untuk Zawi dan tahniah untuk Mas Tura. Ingat, bila besar nanti jangan jadi macam sesengah pembangkang Perikatan Nasional yang nampak sangat 8060-nya tu. Ha, ambil maklumat daripada WhatsApp, ambil maklumat daripada risalah, ambil maklumat daripada TikTok dan juga Facebook. Patutnya apa? Ha, apa dia Tuan Ibrahim? Yes, sepatutnya ambil daripada sumber yang dipercayai, buat analisa, ada datanya, betul? Bukan dengar-dengar orang kata begitu. Takkanlah dekat parlimen nak buat macam tu kan? Bijak pula Tuan Ibrahim sekarang ni kan? Tapi bila besar nanti jangan jadi macam Tuan Ibrahim Tuan Man yang cakap Perdana Menteri Malaysia yang ke-10 nak lebih daripada malaikat. No, no, itu bukan kenyataan orang yang pakai kopiah sepatutnya. Alright, kita wrap up kelas pada hari ini. Jangan lupa bahawa saya Malaysia tidak pernah mengiktiraf negara is not real. Tapi Malaysia menentang keras penjajahan, keganasan, genocide yang dibuat oleh is not real terhadap negara P. Betul? Cumanya, ini tambahannya, masukkan dalam buku nota masing-masing. Dua perkara nak kena ingat. Yang pertama, kapal terbang is not real pernah terbang dekat ruang udara Malaysia, dibenarkan, ingat ya, cikgu ulang, dibenarkan oleh Kerajaan Perikatan Nasional. Yang kedua, kapal Zim daripada is not real juga berlabuh dekat pelabuhan Malaysia dan dihalau keluar. Cikgu ulang, dihalau keluar oleh Perdana Menteri yang ke-10, Datuk Seri Paduka Diraja Dr. Anwar Ibrahim. Sebelum ada ni, waktu zaman Perikatan Nasional, tak ada masalah, berlabuhlah. So, sebenarnya, siapa yang mengiktiraf is not real? Yes, pandai. Perikatan Nasional yang mengiktiraf kerana mereka membenarkan is not real terbang dekat ruang udara dan mereka membenarkan kapal dagang is not real berlabuh dekat Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan pelajar-pelajar, ingat, sentiasa semak fakta, jangan auta.